Que gás. Ai. Ya. Manta, mapo, naki. Mapo. Naki yan, blanti yan. Oh, the bayan. Dah, tak mau. Thank you.
Tarik belah sana. Bawa pergi ke belah sana. Gorgon. Ho. Gorgon. Dia mesti aku buat cerita Gorgon. Ya, persiapan untuk tournament UTP. Oh, lama. Swing. Spinning. Skipping. Pada otak-otak. Siap sedia. Abang Bron akan turun di UTP untuk tournament ni. Ha, apa lagi? Oh, tengok. Skipping ya. Tunggu saya di UTP. Nilek kecam biasa. Mantap. Baiklah bos. Caster. Perak tengah.